Assalamualaikum guys. So hari ini uh, Isnin yang berdarah kan. Uh, semenjak Donald Trump uh, keluarkan tarif-tarif uh, uh, reciprocal reciprocal tarif kan kepada semua negara uh, di seluruh dunia kan. Uh, telah menyebabkan uh, kejatuhan pasaran-pasaran uh, global eh uh, bermula dengan Amerika Syarikat sendirilah kan hari Jumaat mereka jatuh 2300 mata dan menyebabkan ketidaktentuan kepada ekonomi seluruh dunia kan dia kira dia suka tarif tu kelakar sikit kan sebab dia kira apa ni perbezaan antara state deficit dia dengan negara-negara yang berkaitan lah kan aa ha, sampaikan negara-negara yang ada penguin pun uh, tak ada orang pun kena aa uh, tarif 10% kan kelakar kan kiraan dia kelakar aa uh, dan pada FY aa uh, memang Donald Trump ramai dah tak betul lah kan aa uh, jadi uh, dia nak cuba untuk mengurangkan kos uh, kerajaan dia dan untuk meningkatkan pendapatan melalui tarif ha, dan menggunakan tarif ini aa, sebagai senjata aa, tanpa menghiraukan tentang aa, WTO punya agreement dan sebagainya kan bagi negara-negara besar mereka retaliate lah dengan lawan baliklah kan aa, bagi China contohnya kan lawan balik aa, dengan menggunakan tarif aa, yang lebih aa, tarif yang sama jugaklah terhadap Amerika terhadap barang-barang kesemua barang-barang Amerika aa, begitu juga dengan EU dan sebagainya Aa, tapi bagi negara-negara kecil seperti kita Malaysia aa, susah sikit lah pasal negara kita kecil kan aa, Jadi bila diorang ambil tindakan tu dia pastinya akan membawa permasalahan lah kepada aa, ekspor negara kita kan Sebab aa, negara kita aa, ekspor dia lebih kurang 16% ke Amerika Syarikat kan jadi kita terjejas jadi bagi Malaysia dia kenalah do something lah untuk cari apa pasaran yang lain selain budaya Amerika lah sebagai contoh bagi menggantikan pasaran Amerika ni tadi kan sebenarnya kadang-kadang saya -kadang, tengok orang Amerika ni pun bingai juga kenapa sebab disangkakan yang tarif tu akan dibayar oleh negara-negara ha, -negara peng export tu tadi kan kan padahal tak padahal tarif ni dibayar oleh pengimport-pengimport peng mereka kan Lantas ini akan menyebabkan kenaikan harga Barang-barang yang lebih tinggi Dan membawa pula inflasi kepada Amerika dan Dia akan menyusahkan Rakyat negara dia sendiri kan Tapi ialah Mungkin juga Trump buat begitu untuk Dengan tujuan untuk menurunkan Interest kan bagi dia Untuk membayar dia punya Hutang tu pada kadar yang kurang Jadi inilah yang terjadi Dan Begitupun kalau anda lihat Pernama Uh, impact dia kepada Malaysia uh, masih lagi uh, minimal lah Kalau anda bandingkan uh, Malaysia cuma dikenakan tarif sebanyak 24% kan Yang mana Vietnam kena sampai 46% kan uh, China kena sampai 67% kan uh, Jadi uh, kalau kita lihat kat sini kan uh, Penurunan uh, saham pada hari ni pun uh, Dia begitu juga uh, Impact dia tu uh, kalau anda lihat Uh, untuk Malaysia tak berapa teruk lah. 4.3% kan. Uh, jatuh ke 1.465 uh, mata kan. Uh, sebenarnya jatuh sebanyak, uh, sorry. Jatuh 65 mata bahan, uh, siang tadi kan. Uh, dengan kejatuhan maksimal 85 mata kan. Uh, so. Nampaknya institusi institusi uh, tempatan terpaksalah. Uh, bertahan. Uh, apa. Uh, untuk memastikan. Uh, Indeks tak ada uh, panic kan uh, uh, dan tak jatuh uh, lebih teruk dari itulah kan uh, tu cerita dia uh, begitu pun uh, tindakan uh, Donald Trump ni uh, sebenarnya uh, membawa impact yang membawa ketidaktentuan lah uh, kepada pasaran kita kita, kita kita tidak tentuan kepada uh, perdagangan global ni ya, tuan-tuan puan uh, yang mana uh, perkara ni ni pun tak pernah lalu tak pernah tengok kan uh, ni adalah kali pertama kan uh, jadi uh, pada pelabur yang uh, long term tu yang uh, risalah ini adalah pada dia bersifat sementara kan uh, dan kalau kita lihat uh, Dekat Amerika pun dah terdapat uh, begitu banyak protes-protes Kan, ah, ramai orang yang tidak berpuas hati kan, pihak-pihak demokrat yang tidak berpuas hati dengan tindakan Donald Trump ni kan ah, dan apa ah, dan banyak juga apa nama retaliation daripada pemimpin-pemimpin dunia yang lain ah, bagi apa ni, ah, bagi menenangkan ataupun bagi mengatasi keadaan ini kan ah, kalau tidak bahayanya satu tuan-tuan dan -tuan, puan ah, perkara yang, yang sama pernah berlaku dulu pada tahun 1930-an dulu kan ha, ah, yang mana mereka menggunakan tarif ini ah, untuk apa ni, untuk ah, uh, peperangan per uh, dagangan kan uh, yang mana akhirnya membawa kepada uh, perang dunia lah tak tahu pan uh, yang itu yang kita takuti lah kan uh, jadi uncertainty ni uh, yang baiknya ialah dia membawa kepada penurunan harga dan kepada peluang-peluang dan ruang untuk membeli saham-saham pada harga yang lebih murah. Jadi FY sarankan kepada tuan-tuan puan yang belum melabur tu masuklah tuan-tuan macam ni kan. Sebab banyak saham-saham yang bagi dividen tinggi tu, saham-saham lokal yang dah murah, dah bagi banyak diskaun kan. Ha, kalau tak tahu tak apa ha, follow FI ha, boleh belajar lah, tentang melabur saham dan sekiranya anda ha, baru masuk insyaAllah apa ha, anda dapat harga yang murah lah ha, tapi yang masalahnya ha, banyakkan pelabur-pelabur yang ada sangkut ha, pada harga-harga ha, saham ha, yang tinggi kan, pada KSI sekitar RM1,600 dulu ha, jadi ha, kalau ada duit lebih tu saya ha, pasarankan ha, pertama ha, average down lah kan ha, itu dan kalau boleh cari saham-saham yang memberi dividen yang tinggi supaya kita dapat harga yang murah tapi dengan pulangan dividen yang lebih tinggi pada PE yang rendah kan itu sajalah buat kali ni kita cerita lagi di hari yang lain pula Assalamualaikum baik